Selepas kau lah rasanya lebih kurang 1400 perkataan dalam Quran daripada pecahan kuntum. Kuntum punca dia perkataan dia apa? Kana. Itu tuan-tuan kena pecah. Pertama kila tadi, qala tu sangat banyak. Kemudian kan. Sebab tu saya nak tuan-tuan bila perkataan qala dan segala pecah-pecahan dia tuan-tuan cepat-cepat kuasai, ya. Yeah? Nah, supaya banyak perkataan kita dah tahu. Cuma di dalam Al-Quran, perkataan kana ni hanya digunakan pada beberapa keadaan. Fi'il madhi bunyi macam mana? Kana. Fi'il mudhari? Yakunu. Dan fi'il amar akan jadi? Kun. Ya? Yeah? Dia atas pattern muka surat 202 lagi. Fi'il madhi bunyi sa. Sa'na. Fi'il mudhari? Yasunu. Fi'il amar jadi? Sun. Ini ya, perkataan terbanyak di dunia ni atas pattern ini. Kana yakunu kun. Qala yaqulu kul. Ya, ada untuk kana tiga ni yang akan digunakan di dalam Al-Quran. Ya. Dan kita mesti menguasai pecahan fi'il madhi, fi'il mudhari dan fi'il amar. Untuk kali ini cuba kita terjemahkan. Dia banyak terjemahan minggu lepas kan? Ya, macam-macam. Adalah, telah, telah menjadi, telah berada. Satu lagi? Tak payah. Yang tak payah terjemah. Sebab dia kalau tak terjemah pun kadang-kadang tidak mencacatkan. Okey, kita terjemah telah menjadilah dulu eh. Telah menjadi. Kalau kanan macam mana nak terjemah? Dia atau ia telah menjadi kana. Okey, boleh kita ikut pecahan dia macam sona. Ikut situ supaya kita tidak tersilap, ya. Yeah? Okey, cuba jalankan huwa kana. Ikut sona punya pattern, ya. Yeah? Okey. Muka surat 202. Huwa kana. Huma. Kana. Hum. Apa makna kanu? Mereka telah menjadi. Hiya. Huma. Hunna. Kunna. Dia menggabungkan dua kun. Lepas tu, satu lagi. Na. Matikan. Dan satu lagi penambahan. Jadi, sama juga. Nun ditasydidkan kunna. Tapi di sini akan digunakan untuk hantar sampai ke bawah. Ya? Yeah? Okey, semula hunna kunna. Anta. Anta kunta. Antuma. Antum. Nampak tak? Kuntum. Yang kita sedang belajar. Kuntum maknanya apa makna antum dulu? Kamu semua telah menjadi. Tapi untuk terjemahan hari ini, kamu semua telah ya jadi. Menjadi tak ada. Eh? Okey. Okey, anti kunti. Antuma. Kuntuma. Antum antunna. Kunna. Ana. Kuntu. Nahnu. Kunna. Perkataan ni banyak diulang, ya. Eh? Jangan terkeliru dengan pecahan dia. Kunna, kuntu, kuntum, ya. Eh? Kana, yakunu. Itu kalau fi'il mudhari' dia. Dan pecahan fi'il mudhari' boleh dikiaskan dengan yasunu. Pecahan untuk fi'il amar boleh dikiaskan dengan perkataan sun. Okey, cuba pecahkan fi'il amar ikut pattern sun. Okey, anta kun. Apa makna kun? Jadilah oleh engkau. Sebab anta tu ya. Semula anta kun. Antuma. Ada waw tak? Kuna. Sebab sun akan jadi suna. Kalau kun jadi kuna. Okey, semula anta kun. Antuma.
kuna. Antum? Apa makna kunu? Jadilah oleh kamu semua. Ya ayyuhalladzina amanu kunu ansarullah. Apa makna kunu? Oleh kamu semua ansarullah. Penolong-penolong agama Allah Ta'ala. Okey? Antiku kuni. Antuma antunna kunna. Baik-baik no? Kalau hunna fi'il madhi bunyi macam mana? Hunna fi'il madhi tadi kunna. Kalau fi'il amar, antunna jadi apa? Kunna. Sama tak? Ini yang akan mengelirukan bagi orang yang belajar. Tapi kita akhirnya benda yang sama, kita kena tengoklah situasi di situ. Kalau kunna fi'il madhi tadi, apa maknanya? Hum kunna. Apa makna hunna kunna? Hunna makna apa? Mereka semua perempuan telah menjadi. Kalau fi'il amar, kunna. Antum. Jadilah oleh kamu semua, wahai orang-orang perempuan. Nah, macam tu. Benda yang sama, eh? Tapi tak perlu takut pun, dua je. Tak boleh pasang mereka, pasanglah satu lagi. Itu je cara dia. Okey, akhir sekali tukazibun. Apa makna tukazibun? Fi'il apa tu? Fi'il mudhari. Apa dhamirnya? Ya, cuba tengok betul-betul. Antum. Kenapa tak boleh kata hum? Tak. Kalau hum jadi apa? Ya. You. You kazibun. Okey. Kalau tuan-tuan nak tahu, tuan-tuan kembalikanlah kepada hua. Hua akan jadi apa? Tengok betul-betul gambar dia. You kazibu. Kalau tuan-tuan tengok ni dalam kita punya sefer, dia atas pattern you fa ilu. Cuba tengok fa'il mudhari' you fa ilu. Sefer berapa? Diagram warna kuning, fa'il mudhari' you fa ilu. Sefer? Tiga. Okay. Sefer tiga bermakna fa'il mudhari' bunyi apa? Fa? Fa'ala. Dengan ni tuan-tuan dengan sendiri akan dapat tahu macam mana fi'il madhi pada yukazibu. Ikut pattern di sini, dia akan jadi kazzaba. Ya? Apa makna kazzaba? Dia telah mendustakan. Ini perkataan ni agak banyak diguna, ya. Apa makna yukazibu? Dia sedang atau dia akan mendustakan. Yukazibu. Okey, cuba jalankan fi'il mudhari'. Itu boleh tengok diagram warna kuning cukup dah. Tapi mesti disiplin baris. Jangan sampai ke bawah jadi ya, ya kazzabu ke tak. Dia mesti you bermakna semua huruf-huruf yang awal fi'il mudhari' itu. Huruf awal fi'il mudhari' apa? Pertama ya, yang kedua? Ta. Yang ketiga? Alif. Dan yang keempat? Nun. Anita tu je. Empat. Semuanya kalau tu bagi depan, you, dia punya ta mesti bagi depan tu. Kalau ana? U. Kalau nahnu? Nu. Ha, mesti ikut sama sampai ke bawah. Eh? Okey, cuba jalankan. Huwa yukazibu. Dia mendustakan. Eh? Huma? Hum? Hiya. Huma. Hunna. Yukal. Dibna. Anta. Siapa cakap ta tadi? Tu ke ta? Ha, mesti tu. Okey. Anta tukazibu. Anta tukazibu. Antuma. Antuma tukazibari.
antum tukadzibuna. Ma makna tukadzibuna? Man mendustakan. Zuku azaban nar alladhi kuntum bihi tukadzibuna. Kamu semua mendustakan. Anti tukadzibina. Antuma. Antunna. Tukadzibna. Tukadzibna. Ana. Nahnu. Nahnu nu. Nukadzibu. Huwa. Huwa yukadzibu. Ya. Ara'aita alladhi yukadzibu bittin. Okay. Okay, habis semua perkataan-perkataan, 6 perkataan telah kita bincangkan. Ya, yeah, untuk kita mendapat makna yang tepat daripada sefer yang kita belajarlah. Okay, mari kita jalan semula lah. Apa-apa masalah yang perlu kita bincangkan pula. Di sebelah sini abang semua nampak eh? Tak silau. Kakak ada sebelah sana boleh? Terang mata eh? Daripada jauh nampak. Okey. Kita tengok wa amma ada pun. Ini harf apa tu kita pakai tadi? Syarat. Maknanya lepas ini ayat itu tergantung. Okey. Alladzina fasaqu, mereka telah fasik. Kalau dalam versi saya dia kata fasaqu maknanya kafir. Adapun orang-orang yang mereka telah kafir. Sempurna tak ayat? Betul. Maka ini dipanggil ayat syarat. Ayat yang masih tergantung maka dia perlu kepada jawab iaitu pelengkap, maka ini harus jawab. Fa maka makwa tempat tinggal atau tempat kediaman. Home mereka annal adalah neraka. Makwa, tuan-tuan tahu tak annar tu bagi depan sebab apa? Dia isim ke fi'il ke haraf? Isim. Okey, isim bagi depan ada berapa sebab? Diagram warna apa? Purple. Warna purple. Cuba tengok isim bagi depan dia panggil isim apa? Marfu'. Isim marfu'. Bila isim tu bagi depan, ya, yeah, mesti salah satu daripada sebab. Boleh tak? Yang pertama apa? Mubtada, kedua khabar. Yang ketiga? Isim kana boleh tak nak cakap ni? Sebab tak ada kana, tak adalah. Yang lagi? Khabar, khabar inna. Boleh tak? Tak, sebab tak ada inna. Kemudian? Fa'il. Boleh tak nak kata fa'il? Kenapa tak boleh kata fa'il? Sebab tak ada fi'il. Kemudian? Naib fa'il. Boleh tak kata naib fa'il? Tak boleh. Kenapa? Tak ada fi'il majhul. Kalau nak cari naib fa'il, kena cari majhul tadi tu. Fi'il juga tapi fi'il majhul. Bermakna pilihan kita sama ada dia tu mubtada ataupun khabar. Tu je lah. Siapa jawab salah satu tu mesti betul. Okey tuan-tuan, pada pendapat tuan-tuan dan puan-puan, an-nar tu mubtada ke khabar? Khabar. Mana mubtada-nya? Subjeknya? Ma'wa. Okey, macam mana nak terjemah? Ma'wahum an-nar. Tempat kediaman mereka adalah an-nar, api neraka. Okey, kenapa apa ni? Sebenarnya mubtada bagi apa? Marfu' kan? Isim marfu' juga bagi depan. Kenapa ma'wa tak bagi depan? Sebab dia ada alif maksurah. Perkataan ma'wa ni
dia memang bagi depan dia makwa, bagi bawah dia makwa, bagi atas makwa. Dia tidak dapat dibariskanlah. Ya? Hakikatnya kalau orang Arab dia akan kata dia ni mubtada. Sepatutnya mubtada bagi apa? Marfu. Bagi depan orang Arab kata marfu'un. Apa tanda marfu' biasanya? Dhamma. Apa makna dhamma? Bagi depan yang macam ni tu. Ha, tu. Tapi sebab tak nampak, dia kata nak juga bagi depan al-muqaddarah. Muqaddarah yang diandaikan. Mesti nampak juga macam bagi depan, tapi tak nampak. Sebab mubtada' bagi depan kan? Maka diandaikan itu bagi depan juga. Kerana ini ada al-maqsurah. Tak apalah, itu saya tak suka main-main dengan istilah. Nanti pening kepala lah. Dia cukup dah kita tahu mana-mana alif maksurah dia memang tidak berbaris. Bawah pun tak boleh, depan pun macam tu, atas pun macam tu juga. Ya. Yusra, usra, kubra, perkataan yang kita bincangkan tadi tu. Okey, semula wa ammal ladina. Adapun orang-orang yang fasaku, mereka telah fasik. Fa ma'wahum an-naru adalah neraka. Itu statement pertama. Kullama, setiap kali. Isim apa tadi tu? Isim zaraf. Zaraf apa? Zaraf zaman. Ya. Kullama, setiap kali. Aradu, mereka telah menghendaki. Fi'il apa tu tuan-tuan? Fi'il madhi. Kalau fi'il madhi, kita kena cari fa'il dia. Siapa fa'il dia? Dhamir. Apa dhamir pada aradu? Hub. Mereka telah menghendaki. Mana mereka lah? Hub tu siapa? Orang fasik ataupun orang kafir tadi. Bila mereka telah menghendaki, mereka tu orang kafir. An? Bahawa. Tapi dia fi'il dengan fi'il disengkang oleh an. Biasa orang Melayu terjemah untuk. Mereka mahu untuk. Ya rujuk, mereka keluar. Ini fi'il apa tadi? Fi'il mudhari'. Apa dhamir dia? Hum ya rujuk. Nah, mana nun dia ni? Dibuang disebabkan oleh an, harf nasab. Ya. Setiap kali mereka mahu untuk mereka keluar. Mi ha nya, daripada nya tu apa? Daripada neraka. Ya, daripada anna. Uidu, mereka telah dikembalikan. Fi'il apa tu? Okey. Tadi kalau fi'il u'idu, fi'il madhi majhul, madhi majhul, mereka telah dikembalikan. Bila kita jumpa fi'il madhi majhul, kita kena cari apa? Dia naif fa'il. Naif fa'il cari makna yang kena. Cara dia sebiji macam cari fa'il. Sama ada bagi depan atau cari dhamir yang sebenarnya. Apakah naib fa'il dia ni? Dhamir dia, dhamir. Hum. Sebab tu mereka telah dikembalikan hum. Hum tu siapa? Iaitu alladzina fasaqu. Iaitu orang-orang yang fasik atau orang yang kafir tadi. Cuba terjemahkan semula. U'idu, mereka telah dikembalikan. Fi, dalam ha, nya, nya tu apa? Dalam api neraka semula. Ini kata para ulama tafsir, ini antara ayat yang paling menakutkan. Ni, mereka nak keluar tapi dikembalikan semula, di maknanya di
heret dan dihalau semula masuk ke dalam api neraka. Ditambah parah lagi, wa qila, telah dikatakan. Okey, macam mana kita telah dikatakan fi'il apa tadi? Madi majhul. Okey, bila fi'il madi majhul macam ni, kena cari apa? Naib fa'il. Okey, naib fa'il, cara cari dia pun isim bagi depan ataupun dhamir sebenarnya. Siapa tahu siapakah naib fa'il di sini? Ya, yeah? Kalau huwa telah dikatakan ia, ia tu apa? Yeah? Ha. Pening juga nak memikirnya kan? Tak nampak. Yang sebenarnya telah dikatakan perkataan i. Udhuku adarana iladi pun berdikur. Dikatakan akan ni. Perkataan ni. Kepada mereka. Ya? Yeah? Ha, itulah naib fa'il dia panjang. Memang tak nampak dah bagi depan dia. Eh? Satu ayat tu adalah naib fa'il. Okey, cuba tuan-tuan. Terjemahkan dua. Kila telah dikatakan. Ia tak boleh sebut sebab ia tu ialah ni perkataan ni. Dikatakan ia, iaitu perkataan ni. Dikatakan lahum kepada mereka. Mereka tu siapa? Orang-orang fasik tadi. Dikatakan kepada mereka yang nak keluar tadi. Nak keluar, kemudian dihambat masuk semula ke dalam neraka. Dan lepas tu dikatakan kepada mereka tadi yang cuba nak keluar dari neraka, zuhu, rasakanlah oleh kamu. Fi'il apa tu? Fi'il amar. Fi'il tak kisah, madi ke, mudhari' ke, amar ke, kena cari apa? Fa'il. Fa'il dia ialah pada dhamir yang sebenar tersembunyi. Zuhu, apa fa'il dia? Antum. Sebab tu kita terjemahkan rasakanlah oleh kamu semua. Siapa kamu tu? Wahai orang-orang kafir. Ya, wahai orang-orang yang fasik. Rasakanlah oleh kamu, wahai orang-orang fasik. Mana maf'ul bih dia? Maf'ul bih baris? Rasakanlah oleh kamu akan, kita terjemah tua dia, akan azaban nari. Apa makna azaban nari? Azab api neraka. Azaba bagi atas sebab apa tadi? Maf'ul bih. Dia tidak ada alif lam dan tanwin sebab apa? Mudhaf. Bermakna dia ada dua peranan lah. Dia adalah maf'ul bih dan dia adalah mudhaf. Mana mudhafu ilaih? An-nar. Itu tak payah fikirlah. Ya? Kalau mudhaf, dia tak akan lari. Sebelah dia mesti mudhafun ilaih. Apa tanda mudhafun ilaih? Bagi bawah lagi. Tak ada. Jangan tambah-tambah. Siapa tambah, dia pening kepala. Dia baris, dia baris bawah je. Atau satu lagi, iaitu mana-mana dhamir yang muttasil dengan isim. Itu dua je. Ya? Okey. Semula zuku oleh kamu semua, wahai orang kafir. Azaban nari, akan azab api neraka. Alladhi. Okey. Alladhi tu muzakkar ke mu'annas? Ha, kembali kat siapa tu? Mestilah muzakkar. Kembali kepada apa? Ha, kalau kembali kepada api neraka boleh tak? Sebab an-nar mu'annas. Kalau azaban naril lati, tetapi bukan kembali kepada neraka, tetapi kembali kepada azab. Azab tu adalah muzakkar. Azab api neraka alladhi yang kuntum, telah kamu. Macam tu yang nak dapat terjemah menjadi berada tak. Telah kamu. Okay. Tukazibuna, kamu semua mendustai bihi dengannya. Jadi cara terjemahan dia bihi tu ke belakang, eh. Kuntum tukadzibuna bihi, yang kamu telah dustai akannya. Ya, yeah, akan azab tersebut. Okey. Semula-semula terjemahkan. Wa amma alladzina
fasaku fa ma'wahum an-naru adalah api neraka. Kullama aradu, mereka telah menghendaki, iaitu orang kafir yang masuk neraka tadi, an yakhruju, mereka keluar, minha darinya, nya tu apa? Api neraka atau an-nar. Setiap kali mereka menginginkan untuk mereka keluar daripadanya, u'idu, mereka telah dikembalikan, fiha, ke dalamnya. Wakilah, telah dikatakan akan tu tak payah dah, sebab ia tu kat situ eh. Telah dikatakan lahum, kepada mereka, mereka tu siapa? Orang kafir. Zuku, kamu tu siapa? Orang kafir. Siapa yang kata ni? Yang di sini tak dibagi tahulah, sebab tu dipanggil majhul. Tak tahu siapa yang kata. Tapi ulama tafsir biasa akan kila ni dalam api neraka sama dua lah. Sama ada Allah menyatakan perkataan ini secara direct pada mereka ataupun malaikat yang menjaga neraka. Yeah? Okay, zuku oleh kamu semua azaban nari alladhi kuntum telah kamu tukadzibuna, kamu semua dustai, dustakan, bihi, dengannya atau akannya. Yeah? Okay, habis. Ada soalan? Ada perbincangan? Ada asap keluar? Ya, sebenarnya benda ni akan berulang-berulang. Kalau tuan-tuan, secara bagusnya saya mencadangkan, kalau pelajaran yang kita anggap agak banyak dan susah, beli CD. Nanti benda yang sama tu akan berulang-ulang. Kalau tuan-tuan ulang 3 kali CD tu, nanti tuan-tuan muak dengan saya. Alah ustaz ni, banyak kali. Ya, sebenarnya saya cakap sekali kat sini. Tuan-tuan ulang-ulang tu 4-5 kali di rumah, rasa dah terlampau banyak ustaz akan cakap benda yang sama. Makna itu memantapkan pelajaran kita lah. Okay. Saya dah minta juga Anwar masukkan dalam YouTube, terutama pada orang-orang yang berada jauh daripada kita. Ya, ada daripada Melaka pun belajar daripada YouTube. Faham ustaz? Dia kata, terima kasih ustaz, saya bangun 4 pagi. Ya, belajar. Dia kata, anak saya pun dah risau kat saya ni. Mak ni dapat hidayah ke buang tebian? Jadi maknanya mak dia belajar. Jadi kalau orang daripada jauh dengan YouTube pun boleh faham, orang yang depan saya, saya anggap ya, lebih senang faham eh. Setakat ni tak ada asap yang keluar. Ulang-ulang, kita akan ulang banyak kali insya-Allah. Tapi bagus 9.42 eh. Banyak lagi masa kita. Sebab kelas ni dah penuh, saya pun takut nak mengajar dah. Ha? Sakit dah kepala kakak? Kakak datang lambat tadi, sakit dah. Ada soalan? Kalau tak ada, saya tangguh eh. Boleh nak? Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma irhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbil alamin. Walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbal